Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, adik kakak ni KJM Malaysia Kelantan terima nilai poin 4 bilion daripada KJM Malaysia. Ni dia kata sini ni ada 30 juta tarikh 12 Mei 2023. 12 Mei 2023. Negatif 30 juta kerajaan Malaysia bagi pembina takung air di pinggiran sungai mungkin juk labak macam 420 juta naik tarah di laluan kampung Pak Badul Pasir Putih, 120 juta baik pulih bekalan air luar bandar di daerah Tumpak dan Gua Musan, 200 juta sumbangan tunai rahmah kepada rakyat Kelantan di bawah B40, 103 juta untuk KLM untuk Imam Bilal dan Siak, 150 juta untuk penyelenggaraan sekolah Taufik Pondok dan sekolah agama rakyat termasuk Kafah, 204 juta bantuan kebajikan masyarakat Kelantan untuk 41,450,000 penerima, 1 bilion projek PLSB Sungai Golok dipercepatkan Jun tahun ini, perasmian stesen pertama stesen isi arah pertama di Kelantan menaik tarah sekolah dan pelayanan daif menoktahkan kemiskinan tegak akhir tahun ini. Projek tebatan banjir ini di Sungai Golok 951 juta, 900 juta, 500 juta. Dia pula ni gambar ni. Inilah antara jeli. Kita tengok video ni. Okey, video sudah habis. Amu ucapkan terima kasih kepada kerajaan Malaysia kerana beri pertukaran untuk baiki jalan di Jeli Gerik. Gerik tu kawasan Perak, Jeli tu kawasan Kelantan lah. Terima kasih banyak kerana beri Kelantan untuk baiki jalan di Gerik tu. Di Jeli tu, alhamdulillah boleh kapal perantau-perantau daripada Kedah ataupun daripada utara balik melalui jalan Gerik dengan molek lah. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.